Welcome to Global GKN. Hmm? Global JDM dekat KK. Okay, kedai ni semua Rimoria, the best. Tak ini finish. Kebanyakan ni dia oversize lah. Ali Kopa, Jimmy, Kong. Not bad lah, sampai KK pak kau. KK Ini bosnya mana? Ada tu, bos sini. Pulau Mahat. Oh, makan. Ini pun pakai rim. Selamat malam.